biskut dia pakai suar pendek, dia pakai seluar, seluar ketat panjang tu, sarung sampai petik. Lepas tu dia pakai stokin, lepas tu dia pakai seluar pendek. Tu dalam sekolah kami sekarang. Kami dalam pembelahan tu pakai threshold. Pakai threshold, lepas tu baru sarung, stokin tutup threshold. Sampai ke bawah lutut. Bila nak pergi pemilihan MSS negeri, tak boleh. Berarti kata, you kalau you nak masuk, you kena pakai seluar pendek. Tak adalah pergi. Waktu itu jadi PK ni dia berubah-ubah ikut zaman. Zaman sekarang tak ada masalah. Tak ada masalah. Sebab dah boleh lah. Pakai seluar panjang, tapi seluar panjang yang ketat. Lepas tu pun pakai seluar pendek. Seluar pendek tu pun, seluar pendek sekarang pun dah sampai ke bahagian bawah paha. Tak macam dalam 80-an tu, macam zaman-zaman tadi Ahmad main tu, tengok seluar, dia pakai seluar katok kan? Pendek kan? Macam rock pen perempuan kan? Tinggi seluar pendek. Macam mana kan? Nampak lah paha lah. Tu zaman nampak murah. Sekarang dah berbeza, kasut pun dah lain. Dulu kami pergi sekolah pakai kasut kulit cap King Cup Thailand, buatan Thailand. Sekarang pun dah, sekarang tak tahu kan? Dia nak kasut brand-brand. Cerita sikit lah. Nak cerita tentang setinjak tadi maknanya walaupun kita seorang left-handed, tak boleh kita bersetinjak menggunakan tangan ke kanan. Kita guna tangan kiri. Wallahualam. Baik, kita lihat pengajaran hadis. Pertama, bagi mereka yang beristinjak dengan menggunakan batu, maka hendaklah ia menggunakan 3 biji batu. Kerana kesucian biasa yang terhasil dengan bilangan yang demikian. Macam saya cerita tadi lah. Kan? Pertama tu memanglah, kedua tu kurang sikit. Ketiga tu, insyaAllah, ya, memang. Tapi kaedah dia, selagi ada zat, ada ain, ada bau, ada warna, ada rasa, tak boleh berhenti. Dia begitu. Tapi tiga tu diyakini pada keadaan biasa, insyaAllah akan bersih. Tapi kalau cerit-berit, tak boleh lah kan. Kalau dah letak yang mumpul kat tanah tu, menyembur macam paip air, macam mana nak cukup 3 biji batu, tak boleh. Kan? Memang tak boleh lah. Kena cuci betul kan. Sampai tiada warna, rasa dan bau. Wallahualam. Yang kedua, ada pula larangan bagi dia sallallahu alaihi wasallam menggunakan tangan kanan kerana Islam merupakan agama yang mempunyai disiplin yang tinggilah penggunaan tangan. Setiap perbuatan yang mulia hendak digunakan dengan tangan kanan, dan sebaliknya tangan kiri hanya digunakan untuk tujuan yang selain daripada itu. Ini seperti beristinja. Tapi ini tidak bermakna Islam memandang rendah orang yang kidal. Kena faham betul. Kena faham betul. Sebab waktu saya di universiti tu, guru saya, kalau saya sebut nama guru saya ni, tuan-tuan pun kenal. Sekarang ni seorang penceramah yang dikatakan selebriti lah, baru muncul balik. Dulu pernah masuk TV biasa sangat. Kalau saya sebut nama tuan-tuan pun tahu. Asal dengan bekas pensyarah UIA, waktu tu mengajar kami bahasa Arab. Dia tengok saya pegang pen tangan kiri, dia kata tak ada keberkatan. Tapi susah bersabda, dia ada keberkatan perbuatan menggunakan tangan kiri. Masya Allah. Janganlah macam tu. Kita buka kitab Syekh Dr. Yusuf Al-Faradong, tajuknya Kaifa Tata'amal Bisunnatin Nabawiyah, bagaimana kita berinteraksi dengan sunnah Nabi. Ada perbuatan yang memang kita kena guna tangan kanan. Contoh, makan. Takkan kita nak makan tangan kiri? Makan suap. Ada perbuatan yang nak buka pintu rumah, pakai tangan kanan. Kan? Sesuatu tu elok kita menggunakan anggota
Kerana tetapi ada juga perbuatan yang kita termasuk guna tadi. Contoh, nak masuk kereta, kaki mana masuk dulu? Boleh cikgu Zul cerita, nak masuk kereta, tak kaki kanan masuk dulu. Sekejap. Melainkan kalau kita guna left handed drive, itu memang boleh kaki masuk kaki kanan. Eh, Tuan Imam, ada dua orang Tuan Imam. Alhamdulillah. Kita masuk kereta, kereta kita right handed ikut British. Di Thailand, di Singapura pun begitu, di Thailand pun begitu, di Indonesia pun begitu. Right-handed. Di Vietnam saja kita akan jumpa left-handed drive. Di Saudi pun left-handed drive. Saudi dia, di Vietnam, Saudi dia ikut America. Left-handed drive. Steering sebelah kiri. Kalau tekan pedal, kaki mana? Kalau left handed drive, tekan pedal kaki mana? Kaki kiri ya. Ya, kita left handed drive, kita tekan kaki kanan. Tapi masuk kaki nak langkah masuk dalam kereta, buka pintu nak langkah, kaki mana masuk ni? Dan tentu kaki kiri. Nah, nampak. Melainkan kalau kita masuk bonggong dulu. Masuk-masuk tu bonggong dulu. Ha, boleh tak masukkan itu pun kiri. Tak masuk kanan tu. Tak boleh kanan dulu. Terbelit kan? Jadi tak semua perbuatan kita akan guna anggota kanan, tak semua. Tetapi minal afsad, yeah, kita gunakan anggota kanan. Kan? Yeah. Itu yang paling baik. Makan tangan kanan, minum tangan kanan. Kalau boleh menulis, kalau boleh. Tapi macam saya dari daripada kecil diajar tangan kiri. Walaupun tangan kanan boleh tulis, boleh, tapi keras. Ada setiap orang tak boleh, dia boleh tangan kanan, kerana itu tangan kanan. Boleh tulis dengan kiri, bergoyang pen, tak boleh tulis. Tapi saya boleh, kan, kerana kanan tu boleh, tapi tak cantik lah, kurang cantik. Tapi kalau dilatih mungkin boleh. Malas kajin je. Ada setengah orang dia guru. Saya pernah terbaca, ada satu ahli falsafah menulis tulisan Latin dalam menggunakan tangan kanan dan menulis tulisan Greek menggunakan tangan kiri. Itu kehebatan dia, saya pernah baca. Tapi yang baik ya, sebelah kanan. Kalau nak beristinja, guna sebelah kiri. Wallahualam. Yang ketiga, sifat tawaduk yang tunjukkan oleh baginda SAW, kasih sayang yang melimpah ruah, berlemah lembut dalam mengajar perkara yang disegani dan mengajar mereka agar berpegang kepada disiplin dalam setiap tindakan, urusan dan perkara yang berkaitan dengan cara bersuci adalah perlu kita contohi bersama-sama bagi memastikan mesej dakwah dan ilmu disampaikan mendatangkan hasil yang optimum, yang terbaik. Jadi kita nakkan ilmu itu sampai, mestilah dengan kaedah yang mendidik. Macam baru-baru ni saya menjadi peserta seminar ke ibu bapaan. Cikgu Zul boleh tengok dalam channel YouTube saya, Muhammad Azmi Ismail. Tulis dekat situ ada ceramah tu tentang ke ibu bapaan di Intim baru-baru ni. Hari Selasa lepas, tarikh 29 Oktober. Ada 3 slot. Pagi 2 slot, petang 1 slot, 3 slot lah. Perasmian petang itu perasmian modul Cinta Sakinah dan Agama Islam Perak dan modul poligami dirasmikan oleh Yang Berhormat Exco Agama Tuan Haji Asmini Rawi. Jadi pagi itu seminar keubahan. Dia kata kita ni, yang saya masih ingat, cikgu saya boleh tengok balik kan, dalam channel itu saya tu, tapi boleh download, boleh kita boleh tengok sebab cikgu Zul kita ni kaunselor, dia mesti ada tengok ceramah-ceramah macam ni untuk dibawa dalam pengajaran di sekolah. Dia kata kita ni ibu bapa ni banyak bila anak-anak buat salah kita tegur, tapi bila anak-anak buat betul kita jarang puji.